Okay, hi, assalamualaikum. Okay, pada hari ini saya nak share sedikit tentang subjek matematik PT3, iaitu indeks. Okay, tak rugi kalau tengok video saya pada hari ini disebabkan tajuk indeks ini akan ada semula dalam subjek matematik tambahan tingkatan 4, iaitu indeks dan logaritma. So, kalau tak nak rugi, kena tengok video saya hari ini. Calling, propose again ceremony. 정해보자 호칭. 허리 말고 자기 아님 calling. 나 간지럽네 상상해봐도.